Assalamualaikum guys, jumpa lagi dalam channel Resh Muhammad. Jangan lupa like dan subscribe dan tekan butang loceng. Hari ni aku nak ajar cara-cara macam mana kita nak convert PA system built-in dengan radio ni dengan menggunakan switching power supply. Kebiasaannya radio model ni menggunakan recharging battery size 9 volt dengan menggunakan adapter. Masalah yang selalu terjadi adalah bateri mudah kong dan radio tidak boleh digunakan disebabkan overcharge. So dalam video ni aku akan try convert dan sumber kuasa DC ke dalam radio ni dengan menggunakan switching power supply. Stay tuned. Switching power supply yang aku gunakan ialah DC 12 volt 5 ampere. Jangan lebih daripada 5 ampere sebab aku dah try gunakan 10 ampere. Signal radio ada gangguan. So hanya guna 5 ampere saja. Video penyambungan switching power supply ke bekalan elektrik di rumah aku dah buat di dalam video aku yang sebelum ni. Kedudukan wire earth, neutral dan live. Dekat sini ada tulis mana kita nak letak live, neutral dan earth. Ketiga-tiga wayar ni disambung pada plug 3 pin. Kemudian kita tengok macam mana cara-cara penyambungan output DC ke radio. Kita perlu menggunakan dua wayar untuk disambungkan kepada terminal positif dan negatif. Kalau perasan di belakang radio ni sudah ada soket untuk DC 12 volt untuk terminal positif dan negatif. Kita sambungkan wayar positif pada power supply ni kepada wayar positif yang terdapat di belakang radio. Positif ke positif power supply. Dan untuk wayar negatif kita sambung di terminal negatif di belakang radio. Okey, ni dia terminal negatif. Okey, dah siap sambung, kita boleh masukkan plug 3 pin ke bekalan elektrik di rumah dan terus onkan switch. Okey, lampu power supply dah menyala menandakan ada bekalan arus elektrik yang masuk. Lampu radio pun sudah menyala menandakan ada power supply masuk. So radio dah boleh digunakan dengan menggunakan bekalan kuasa elektrik yang telah di-convert dari AC kepada DC. So tak ada masalah jika bimbang bateri kong ataupun jangka hayat bateri sudah tidak boleh digunakan lagi kerana kita telah menggunakan sumber elektrik dari rumah. Selain daripada switching power supply, kita juga boleh menggunakan bateri motor DC 12 volt. Tapi jika kita gunakan bateri motor ni, dia punya problem kita kena cas bateri motor tu berasingan. So banyak kerja. So why not kita just guna DC 12 volt switching power supply, lagi senang. Make sure pakai DC, jangan pakai AC. So apa yang aku nak tunjukkan dekat sini ialah aku menggunakan switching power supply ini untuk mengubah aliran listrik daripada AC rumah ke DC radio.
Okay guys, itu saja perkongsian untuk video aku kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang loceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.